Timbalan Menteri Kerja Raya Dato' Mahmat Anwar Mahmat Tahir yang dimasukkan ke Hospital Kuala Lumpur HKL selepas mengalami strok pada Jumaat 25 Oktober kini dilaporkan semakin stabil tetapi masih memerlukan pemantauan rapid. Ahli Parlimen Temerloh Pahang ini ditempatkan di unit Neuro HWD, Neuro High Dependency Ward, Institut Kaji Saraf Tun Abdul Rahman HKL. Beberapa ahli keluarga dan pegawai kementerian turut kelihatan berada di luar ward berkenaan, tetapi hanya ahli keluarga yang dibenarkan masuk menziarahi pesakit. Seorang ahli keluarga yang ditemui berkata Mahmat Anwar semakin stabil dan berada dalam keadaan lebih baik berbanding malam Jumaat. Difahamkan Setiausaha Agong Parti Amanah ini dikejarkan ke hospital selepas mengalami masalah muntah-muntah dan disahkan mengalami pendarahan di kepala. Ini sudah berulang.